Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Selamat malam, salam sejahtera. Berita seterusnya dipetik daripada Suara.tv. COVID-19, Hishamuddin tekad tambah baik keupayaan infrastruktur kesihatan. Menteri Kanan Luar Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein berkata, beliau akan memastikan keupayaan infrastruktur kesihatan dan meningkatkan kadar vaksinasi di setiap peringkat dalam memastikan pandemi COVID-19 berakhir dengan segera. Dalam perbincangan tersebut, fokus juga akan diberikan berkaitan memperluaskan bantuan kebajikan, menambah baik formulasi SOP, serta memastikan koordinasi dan tindakan bersepadu di setiap peringkat termasuk daripada sudut logistik, ujar Hishamuddin. Beliau berkata demikian selepas mengadakan pertemuan dan perbincangan secara menyeluruh berkaitan situasi pandemi COVID-19 bersama Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Turut bertemu Timbalan Perdana Menteri YAB Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, kami berbincang secara menyeluruh tentang banyak perkara terutama berkaitan situasi pandemi COVID-19. Fokus utama adalah untuk menambah baik keupayaan infrastruktur kesihatan, meningkatkan kadar vaksinasi, memperluaskan bantuan kebajikan, menambah baik formulasi SOP serta memastikan koordinasi dan tindakan bersepadu di setiap peringkat termasuk daripada sudut logistik, kata Hishamuddin di Facebooknya sebentar tadi. Di samping itu, kata Hishamuddin lagi, bagi memastikan perancangan-perancangan ini dapat segera dilaksanakan, perbincangannya bersama Ismail Sabri ini akan dibawa ke sidang khas Majelis Keselamatan Negara petang ini untuk diteliti bersama oleh YAB Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Dalam pada itu, beliau senada dengan Ismail Sabri bahawa lantikan mereka di jawatan baru adalah tanggung jawab yang sangat besar. Saya dan YAB TPM senada, lantikan ke jawatan baru hadir bersama tanggung jawab yang besar khususnya untuk membantu Perdana Menteri serta kerajaan memerangi #COVID-19, katanya kepada Suara TV. Sekian berita, kita jumpa lagi, bye-bye.